Oke, hari ini saya bersama dengan Datuk. Hai Tumatik. Ya, Tumatik di sini. So, sebelum kita bercerita lebih lebar, panjang lebar, bagus kita berkenalan dulu. Iya, boleh, Bang. Saya Tumatik. Rina. So, boleh can you introduce yourself? English saya ini pun torok juga. Can you introduce yourself, Datuk? Oh, this is fun. I like it. Iya. Terima kasih lah Tumatik mengambil kami jadi pasinjermu. Iya, Pada sama-sama. hari ini jadi pasinjer kami dalam Grabmu ini. Yang Iya. saya rasa banyak orang lain lagi yang sudah popular naik Grabmu nih. Nah. Kalau ada kamu meng-Grab namanya si Sulus kan? Iya, betul. Nah, baru kamu naik ini. Iya. Kita jadi populer sudah naik si Sulus ini. Ya si Sulus dah bilang. Sulus ini saja. Oke, hari ini saya bersama dengan Datuk. Nama penuh Datuk siapa? Saya Datuk Dayang Khatijah. Datuk Dayang Khatijah. Nah, kadang-kadang saya punya sebutan ini tersasul sana sini, tersasul di utara, selatan, timur ke barat. Oke. Oke, yang 550 tuh kamu kasih saya sejak sebab ada maklumat penting yang kami akan sampaikan untuk orang-orang Sabah dan kalau ada orang Semenanjung pun boleh juga sama Sarawak, kamu tahu kan? Iya, ada tapi juga dari especially kepada di orang-orang Sabah. Nah, ini kali. Oke, nama Datuk apa ulang balik boleh kah? Inilah kau ini kan. Nah, saya punya subscribe dia bilang. Oke, nama? Oke, macam aku ditanya macam dia polis. Nah, macam polis dia bilang. Kau tinggal rambut ini macam polis. Macam kau polis, bos. Oke. Nama saya Datuk Dayang Khatijah, Datuk Haji Bakhtiar. Nah, dia itulah bilang dia. Tak kenal maka tak cinta. Ya. Sekarang sudah kenal, jadi kau cintalah. So, oke, yang di belakang? Ini. Oke. Can you introduce yourself? Okay, nama saya Cik. Cik. Oke. Actually nama saya Puan Rehan Rahim. Oke. Ya, lepas tu? Lepas tu Tri. Ada. Oke. Ini kali lah. Ya, dan at the my back. My back. Apa macam mana English She is Dr. Amelia. Oh, Dr. Emilia. Iya. Oke. Kalau kau sakit kau cari dia. Wow. Dia boleh menginjek tuh. Karena dia boleh menginjek lah Kang. Oke. Datuk, saya mau tanya, sebenarnya petang ini apa program kita ini petang ini? Itulah sekarang nih kami bos Tumatik. Iya. Sebab kami mau melawat kawasan yang akan kita menganjurkan Convention Hari Wanita Antarabangsa 2019. Oh, nah. Pertama kalinya diadakan di Sabah. Di Sabah. Dan setakat ini penyertaan kita memang hebat meletup Sabah Aramaiti. Meletup Aramaiti. 1.300 wanita akan berkampung pada 9 Mac 2019. 1.300? Yes. Sudah confirm akan datang. Jadi kalau kamu di luar sana mau datang sini, kita juga ada pameran produk pameran produk daripada usahawan-usahawan wanita dari seluruh Sabah. Kita ada penyertaan dari Sarawak, Indonesia, Brunei. Dan dari Ranau. Maksudnya dari seluruh pelosok Sabah. Dari seluruh pelosok Sabah akan datang di sini. Di sini. Auditorium. Auditorium di sini. Kali lah ramai. Yayasan Sabah. Iya. Itulah dia. So, ramai Oke. dari Ranau ada, Ya. dari Kinabatangan, dari Beluran, dari Silam, Lahad Datu, dari Keningau, daripada Sipitang, daripada Labuan. Wow, Labuan. Dan yang di luarnya tuh yang tadilah saya cakap ada Brunei, Indonesia, dan juga Sarawak. KL pun ada yang dorong turun. Wow, KL pun ada. Ada turun itu macam-macam dari sana. So yang sedang melihat sekarang ini, jangan kamu tunggu saja, kamu ambil itu maklumat itu, penting itu. Ngam. Dia bilang saya ulang balik sebab saya punya suara memang kuat, Bang. Iya. Iya, satu Sabah boleh dengar. Oke, ada convention kah? Iya. Ada convention pada 9 hari bulan March. Kalau March tuh, kalau siapa yang tidak tahu March, bulan 3 bahkan. Bulan 3 2019. Keren. Mana tahu ada yang mau datang 2018 kan sudah limpas. So kamu ambil ini peluang khususnya kepada apa wanita. tuh? Wanita.
Wanita, oke. Sebab itu adalah pada hari itu adalah perayaan Hari Wanita Antarabangsa. Perayaan Hari Wanita Antarabangsa. Antarabangsa. Orang So, you cakap Melayu. Iya. So ingat itu tarik itu 9 hari bulan 3 ada 9 hari bulan 3 2019 ada convention di sini. Wanita sahaja. Untuk wanita saja. Kalau lelaki mau datang pun boleh. Ya, ada yang pura-pura jadi wanita itu. Saja. Oke, Datuk, ada saya mau tanya, Bang. Apa bah sebenarnya macam Datu ni sebagai apa di dalam ini macam persatuan bahkan? Yes, Ya, di dalam persatuan ini. yeah. Boleh terangkan sedikit? Nah, ini karena macam aku ditanya oleh TV3. TV3 apa ini? Okay. So actually saya adalah Presiden Industri Kecil Sederhana Wanita Bumi Putra Sabah dan Puan Rehan adalah Timbalan Presiden. Presiden dan timbalan presiden. Yeah. Oh ina. Nah, presiden ini nak Okay. Yang di belakang Setiausaha. Setiausaha. Oh Yeah. ina, bangga betul tematik. Nah pernah saya apa tuh bersama dengan macam begini. Tengok tangan pun bergegar. Sabar. Bergegar. Oke, Datuk macam aktiviti ini macam tentunya memertabatkan wanita. Yes, Supaya ini wanita bukan orang pikirkan asal saja wanita di rumah saja suri rumah begitu. Mana boleh begitu kan? Iya, macam saya. Kadang-kadang jadi wanita. Oke. Datuk. Oke, apa lagi soalan saya? Nah, situ matikan berpikir. Aktiviti? Aktiviti. Apa aktiviti masa itu? Masa itu pada hari 9 Mac. Pada 9 hari bulan Mac itu. Apa aktiviti dia? Okey, untuk pengetahuan tumatik dan semua peminat tumatik. Iya. Yang beratus-ratus lemon itu. Okey. Yang ramai itu. Ya. Kasih tahulah kan. Iya. So actually what happened during that day, kita akan membawa 10 speaker hebat. 10 speaker hebat dari industri dan juga sektor yang berbeza. Dari industri dan sektor yang berbeza. Bukan speaker yang kena jual di pasaran yang 4 segitu bukan. Speaker yang dimaksudkan ini adalah macam orang yang memberikan motivasi maklumat kepada anda. Betul kan Datuk? Iya. Kalau membawa speaker, laptop lagi. Laptop nih yang sensaba. Jadi the speaker will touch on yang isu wanita dalam politik. Isu wanita in political? Iya, in politik. Oh, itu English. Lepas itu? Wanita dalam pendidikan. Wanita apa peranan wanita di dalam pendidikan? Wanita dalam keusahawanan. Wanita dalam keusahawanan. Oh, tapi betul Datuk. Dalam beberapa waktu ini kan kebanyakan yang jadi bos kan tahu kan wanita. Alhamdulillah. Yang lelaki main game saja mungkin. Oke, kita teruskan. Ya. Lepas apa lagi? Termasuk juga wanita dalam adat budaya. Wanita di dalam adat dan budaya. Iya, wanita dalam kesihatan. Wanita di dalam kesehatan dan kesihatan. Iya, jadi pasal wanita ni kena jaga juga. Iya, jaga kesehatan. Dia kena ada itu, kena sehat. Pasal macam mana mau masak kalau tidak sehat. Iya, betul itu. Tapi yang paling cun aku rasa orang akan tunggu adalah N. Osman. N. Osman. Yes. Oh, yang menumbuk. Yang mix martial art. Ya, yang motivator tu kan? Yes. Fighter. Itu. Nasib baik saya lelaki, kalau tidak saya datang juga. Boleh datang. Saya pakai rambut palsu lah masa itu. Actually lelaki pun digalakkan datang sebab dalam kami punya persatuan ni memang menggalakkan juga penglibatan yang kami cakap pencinta wanita. Tidak semestinya asal saja wanita. Kalau sudah berumur di rumah saja kan. Kasih kembang itu kita punya kewanitaan tu. Tapi saya bukan wanita lah. Saya lelaki. Boleh. Ini cara kita untuk membantu lah. Salah satu untuk mengiktiraf juga bahawasanya macam kita cakap tadi, wanita tidak seharusnya duduk di rumah. Wanita tidak seharusnya rasa sedih yang kita tidak boleh buat apa-apa. Kita akan pada hari itu
mendapat inspirasi dan suntikan semangat daripada wanita-wanita yang sudah berjaya lah. Dan this is all we want to see. Everybody akan dapat inspirasi, especially macam yang sudah membuat dia punya nama di luar negara. Seperti Ann Osman, dia memang champion kan. Betul. I think we gonna see for Joe Luping. Dia ni unik sebabnya dia adalah salah seorang director daripada Sabah yang terlibat dalam pembikinan filem Lord of the Ring. Itu wanita tu kan? Jadi betapa berharganya wanita di sini Sabah ini. Actually di Sabah mahal betul. ramai wanita-wanita berjaya. Wanita di Sabah. Ramai yang sudah berjaya. Macam saya sendiri. Actually macam saya inspirasikan wanita untuk jadi usahawan. Salah satu pencapaian yang mungkin boleh juga kita banggakan sebagai usahawan wanita di Sabah, saya menjadi speaker kepada Halal Summit Conference di Manila, di mana di Filipina tu dorang memerlukan produk-produk halal. Saya jadi one of the speaker at the summit. Datuk, begitu temberang sikit. Datuk. And kita pun ada laluan dengan masyarakat antarabangsa. That's why kita pergi round the world sebenarnya. Dan dari segi keusahawanan memang kerajaan banyak membantu. Kerajaan dulu kah, kerajaan sekarang kah, kerajaan akan datang, dorang tidak boleh cakap tidak. Kita go forward, kita push dorang. Okay, so kita sudah di Dubai, kita pernah di London, kita pernah di Melbourne, di Sydney, Australia, semua kita pergi. Inilah cara IKS Nita membuka minda wanita-wanita yang ingin menjadi hebat, wanita yang ingin berusaha, wanita yang ingin berniaga, bukan saja di kampung-kampung. Macam kembang pula bulu roma saya bila dengar itu. Kita minta sokongan kaum lelaki. Kalau tanpa lelaki siapalah kami. Gitu. Okay, so bagi wanita-wanita yang sedang melihat kami punya live ini, jangan lepaskan peluang ini. Datang. Pasal ini hanya setahun sekali saja. Setahun sekali saja. Hari Wanita Antarabangsa diraihkan bersama serentak di seluruh dunia. Jadi Malaysia, Sabah in particular, kita membuka ruang dan peluang untuk wanita semua meraihkan bersama pada 9 Mac itu. 9 Mac ini. So bagi mereka yang belum tahu di mana itu Yayasan Sabah, sekejap saya kasih tengok dulu. Saya kasih tengok. Okey. Macam convention itu akan diadakan di sini kan? Kalau kamu ada yang di jauh-jauh di sana kan di pelusukan, diorang tidak tahu di mana itu apa Yayasan Sabah. Di sinilah. Inilah rupa dia. Okey So kami akan kasih pusing balik ke depan. So Datuk, ada lagi saya mau tanya Ketua. Ada lagi mau ditanya. Apa yang kamu tanya? Saya tanya dulu. Bingung. Kenapa ini beku tapi otak. Kamu on like dulu. Memang kacak sudah sistematik. Bagus kita baca sini dorong punya komen. Apa lagi di sana bateri besar. Apa itu? Yayasan Sabah tu Dato', dia punya bangunan macam bateri. Itulah ini. Macam bila bateri. Macam bateri kan? Macam bateri. Di belakang kami itu macam power bank. Di sebelah kanan macam itu charger. Betul. Betul-betul komplit. So So kalau kamu mau tengok apa yang kami nampak sekarang ini, 9 hari bulan 3 kamu datang, kamu boleh nampak itu bateri di depan kami dan power bank di sebelah kanan itu charger. Cukup kok kan? Sebenarnya begini tematik. Baguslah kita bercerita pasal bangunan Yayasan Sabah ni. Kenapa kita memilih bangunan bateri ni? Kenapa kita memilih bangunan bateri ni? Kenapa Datuk? Ini kali aku takut pula aku ditanya. Saya ini kadang-kadang macam polis ini.
Dapat. Sebenarnya dia nostalgia. Kita ada auditorium banyak yang kita boleh pilih. Tetapi kenapa Yayasan Sabah? Sebab sebagai rakyat Sabah, inilah harta kita nombor satu yang kita mau jaga adalah Yayasan Sabah. Kewujudan Yayasan Sabah adalah untuk membantu rakyat, apalagi rakyat yang di luar bandar. Dan saya harapkan kerajaan sekarang yang akan datang, siapa-siapalah memerintah kita ini akan terus mendengar. Dengar tuh. Mendengar dan terus dengar. Bahawasanya rakyat negeri Sabah memerlukan lebih dan lebih lagi. Sebab kalau kita tengok, kalau dia dibandingkan dengan masyarakat atau rakyat di luar Sabah sana Semenanjung, orang sangat maju. Jadi inilah suntikan satu, kita mau kasih tahu bahawasanya sebelum bateri-bateri lain ada, bateri inilah yang memberi kebanggaan. Kasih full dia punya charger cas nih kan. Ini satu nostalgia. Pengwujudan Yayasan Sabah sebagai hak rakyat negeri Sabah, kita harus simpan dan menjadikan dia sebagai harta yang kita jaga. Harta Sabah yang berharga. Bukan bateri ya. Iya. Tadi tuh bergurau saja kami betul. Sebenarnya ini bangunan Yayasan Sabah, harta Sabah yang paling berharga. Jangan kamu macam-macam. Inilah kita mau jaga. Jangan. Ini satu ada nostalgia di mana pembangunan negeri Sabah, saya rasa di sininya bermula. Di sinilah dia bermula. Sebelum ada bangunan-bangunan yang saya nampak dulu kan Datuk, itu buku latihan kan. Ada logo Yayasan Sabah semua. Inilah macam saya pun pensel, pen, buku kan. Kita kena berterima kasih lah pasal ini Yayasan Sabah banyak program yang telah membantu masyarakat, terutamanya dari segi pendidikan dengan bantuan pergi luar bandar, dan kita mau benda-benda ini diteruskan. Macam kita bilang tadi buku kan. Kalau buku itu mungkin sekarang masih boleh diteruskan. Nanti saya buat saya merayu dengan Ketua Menteri Sabah lah. Bukan lagi, kita mau didengar. Dengar itu. Sebab tu kita kena. That's why pada 9 Mac sebenarnya dia adalah satu daripada program yang kita mahu didengar. Sebagai wanita kami mau didengar. Dan kita pada hari itu akan mendokumentasikan, kita akan dokumentasikan apa yang kita bincang itu menjadi satu resolusi. Betul. Bahawasanya wanita memerlukan perhatian. Kalau tidak 100%, kami minta 30%. Betul, saja. macam suami istri juga kan. Wanita memerlukan perhatian. Itu pasal. Macam juga ini kita punya di Sabah ini kan. Semua wanita di Sabah memerlukan perhatian. Jadi sebab kalau wanita itu sehat, wanita itu bagus, wanita itu maju, insya-Allah dia punya anak pun jadi bagus. Indah dia stres. Tidak stres. So wanita kena diperbaiki. English bilang building a nation is building the women. Artinya kalau wanita itu maju, negara akan maju. Macam mana tadi itu Datuk? Macam mana itu? Building macam mana tadi itu? Begini, yang sebetul-betulnya yang English lah yang betul-betul lah kan. Kau dengar bagus kan? Okay, to educate a woman is to educate the nation. Is to apa tuh? Jaket kah? Oke, biar Datuk sendiri yang cakap lah. Soalnya menyampuk pun tidak ngam dia sebutan saya. Oke, apa itu Datuk? So artinya kan to educate a woman is educating the nation. Apabila anda membahagiakan, apabila anda memperbaiki masyarakat wanita itu, maka bahagialah keseluruhan dia punya negara. Dengar itu. Kalau wanita ini stres, wanita ini kasihan, anak-anaknya yang dikandung pun stres, yang keluar semua orang stres. Tapi kalau wanitanya bahagia, disayang, dikasih duit, ada duit, dia akan jadi baik. Jadi tidak ada penceraian, tidak ada macam-macam. Duit cukup, tidak ada penceraian. Sebab itu baru saya paham pula kenapa ada penceraian, duit tidak cukup. Sebab itu dalam convention ini kita akan juga berbicara mengenai wanita dalam keusahawanan. Di mana wanita keluar untuk mencari nafkah
atau berbisnes atau berusahawan sebagai membantu kepada husband. Membantu jadi, kepada husband. Kalau wanita ini boleh bantu, dia boleh bantu juga sikit-sikit sama dia punya suami. Dia pun kena sayang juga. Jadi di situ artinya keluarga bahagia. Kalau balik-balik juga kami minta beli galang, stres kau. Oke, macam begini. Ada tuh kalau 9 hari bulan 3 itu nanti, berapa dia punya had umur itu dipanggil sebagai wanita? Semua dipanggil. Daripada actually the convention kita akan ada berbagai sektor dan berbagai lapisan umur. Kita juga akan bawa student. Ada student juga? Ada, itu sumendak pun datang. Macam begini, Mbak Datuk. Sebab saya nampakkan banyak betul-betul macam graduate yang sudah habis degree, tapi mereka susah betul-betul mau dapatkan pekerjaan. So cara yang bagus itu macam bagus juga ini convention nanti, sebab dia ajar macam mana itu macam boleh buka itu pikiran minda supaya jadi usahawan yang berjaya. Yes, correct. Jadi kalau kita akan dari peringkat awal ini memberi inspirasi untuk wanita-wanita muda dan wanita-wanita yang graduate tadi tu, mungkin dia selama ini waktu dia di universiti dia fikir mau jadi bekerja di dia punya pikiran penuh kerja dengan penjawat awam saja kan. Kursi berpusing-pusing, bergulung-gulung di otak dia. Jadi kita memberi galakkan supaya jangan jadi pekerja tetapi menjadi bos. Malu apa bos? Kesasul malah di sana. Sorry. Kami minta maaf. Kesasul. Cut. Oke, action. Jadi begitulah. Ya, begitulah. Jadi kita kena, kalau mau jadi usahawan tadi itu kan, mau jadi usahawan kita kena kelilingi diri kita juga dengan orang yang ada lagi air ada selingan enggak? Oke. Saya minum dulu sekejap sebelum kita teruskan. Selingan. Jadi kita kena awal-awal lah kasih macam kita cakap tadi, bimbing dan juga kelilingi diri kita dengan usahawan juga. Ya, betul. Jadi persatuan-persatuan wanita macam kami ni IKS Nita, di dalam dia memang semua babuk-babuk. Iya. Tapi babuk-babuk yang percaya. Ya, betul. Mana tahu yang di luar sana itu dia orang tidak tahu ada persatuan wanita kan? Iya. Nanti saya buat persatuan bujang. Saya kasih kalau ini program yang akan diadakan pada 9 hari bulan 3. Jadi kamu bujang lah ini. Ya, bujang lagi. Oke, Datuk, saya rasa macam selain itu apa lagi aktiviti dia? Kasih habis betul-betul Mbak Datuk, kasih tarang betul-betul sama orang Sabah ini. Habis itu kita akan adakan produk juga. Produk akan dipamerkan. Pertunjukan produk. Jualan booth. Jualan produk. Kita ini adalah produk wanita dari seluruh Sabah. Produk wanita. Yang ada bajunya, ada makanan, ada macam-macam ada. Macam-macam ada. Jadi kalau siapapun tidak ikut convention dan mau menengok itu produk-produk usahawan wanita dari seluruh Sabah, dia boleh datang juga. Dan kami rasa kami IKS Nita, kami terkenal dengan menjual tudung 5 sen. Menjual tudung 5 sen? Ya. Maksudnya itu tudung 5 sen saja? Ya, tapi tudungnya cantik. Sebenarnya dia RM100, tapi kami jual 5 sen. 5 sen saja? Itu namanya. Kalau begitu, bagi mereka yang tiada duit di sana, datang. Memang impossible kan tudung 5 sen? Ya, impossible, very impossible, 5 sen saja. Jadi itu kita punya signature, kita akan buat itu juga. Dan lepas itu kita juga ada yang ramai-ramai ni, kita akan berada di sini sampai ke petang. Dan in between kita ada hiburan juga lah. Tapi hiburan itu kami secret lah. Secret? Rahasia. Biarlah rahasia, mana tahu tidak jadi kan. Saya tahu itu. Biarlah secret, sebab mana tahu tidak jadi kan. Batuk dia datang keluar suaranya. Oke. Pasal itu satu kejutan, bos. Biarlah kejutan kan. Kejutan itu. Kejutan. Terkejut kau terus. Terkejut jantung saya. Oke. Jadi itu ada kejutan-kejutan kepada semua yang menyertai. Dan termasuklah ini tak kejutan lah, kami bagi cabutan tiket bertua. Penerbangan pulang balik ke Dubai. Wih,
Yang paling penting ini Dato. Paling penting. Ada cabutan tiket bertua penerbangan pulang balik ke Dubai. Bersama kami, bersama IKS IKS Nita Sabah. Sebab setiap tahun kita ke Global Village di Dubai. Dan kita akan bawa yang bertua ini untuk ke Dubai. Bila lah dapat pergi Dubai ni, mesti yang penonton-penonton sekarang ini kamu berpikir begini, bila lah ada peluang pergi Dubai ni jangan lepaskan peluang ini. Kamu datang nanti 9 hari bulan 3. Begitu. Apalagi ada di sana tuh. Berapa tuh tiket kita tuh Dato? Satu tiket kita tuh berapa kono? Berapa kono? Kono? 20 sen. Tiket apa darling? Tiket apa? Enggak ada bah. Kejutan. Oke. Jadi apa ini dorong punya anu? Yang di belakang semendak di belakang tidak nampak. Makin cantik. Iya. Dia betul ada lagi jatuh cinta. Betul kok Oke, ada lagi soalan. Ada lagi coba Dato bagi tahu apa lagi maklumat yang paling penting yang kita terlepas pandang tadi. Oke, saya rasa semua sudah kita cakap. Iya. Terima kasih. Masa ada Dato? Masih ada lagi? Masa. Mana tahu kan ada orang datang 9 hari bulan 3 tapi pukul 10 malam dia datang sini kan. Masa dia adalah jam 8 hingga jam 5 petang. Jam 8 pagi sampai 5 petang. 9 hari bulan 3 2000